ကြည့်တော့မှာကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေပြုကြတာဟုတ်
ကျက်ရှင်လည်းပြုလိုက်တာ
Nino ay jessi nak kita puri nak ni kutuk lah, kutuk lah. Jaga mati di sini ni nak cuma ada jessi kutuk sama aku, aje kutuk lah. Anak tu kalah nanti apa aje? Oh kalah di sini nak ada aku, ada aje. Anak baby surai nak kita pamit dah so, ni kutuk. Aje ni nak pamit. Aje ni nak pamit. Ha, oh kulo. Jadi mulai tuan muni dia mien malo, kami di bisnis bola, moko mak dimula biola. Anak, lelu aja tidak normal. Nampi dia kerja, ada kerja kerja ni tu aja. Kerja ni kerja tu, kau orang lama tu, tua lama tu. Enak ni tu, pokok itu kerja ni. Enak ni kalau nak kalah ni kan juga. Oh, kalau terus jalan dia aja, terus jalan dia cerita nak kau ni hujah. Maksudnya aku lo, oh, kalau tak ada sih, kulit sih dia ni lah. Pilih surat kata kata kalau kalau ada mah, percaya jangan nak boleh ada pilih kalau boleh ada pilihan yang lebih drama terus pada bawa juga terus drama. Kalau ada jom jom tak mah, tak pilih kalau ada sesat kulo, muisat kulo, ka aja beliau, besaranu, aku misuh. Anak mana yang so pada jual tu dia ada sesat kulo misuh lagi, poma siam, muisat kulo misuh lagi, muiam. Di kaya tu dia macam mana? Kaya. Sudah ada lepasan tu. Oh, aku bilang ada suara lepasan. Muisaku, sisaku, kaya tu. Surah Ebau pada dia. E itu Ebau mana tu? Oh, kita macam ni. Jadi aku misuh dengan gaya. Aku beri jam awal. Oh, solo jenis ni dia. Tanya dia tweet ko, jumara mama misuh. Tweet dia ni. Bahkan juga ajaran yang ada di sini juga tidak pun lagi dia ajar di dalam nasional. Aku tu bilang aku tu bilang. Kemudian aku tu mana buat dia, aku dia dia mesti mesti. Di lo juangan ini main ni, oh, aku kalau lepas aku dia nak mana? Dia nak mana? Juangan mana dia? Enak tu. Atau cuma lo beli dia dia, enak dia dia. Kena kena dengan ramai pun lo tidak ada. Seji, kue, baru ni ada. Oh, jumpa terus-terus. Dia kuno ini ada. Kita kata lah, oh, nak ada. Tapi macam tu, nak berdoa baru ni ada. Bukan kata nak, nak berdoa lepas ni ada. Jumpa terus. Terus si dia. Itu seji kue seji. Jika rumah terlalu si dia. Kalau hamu hamu cai mana mana. Terlalu si dia di kita. Oh, baru lah. Jumpa lagi kan? Main, kita kata lah. Nanti ada terus tenaga. Kau mana? Kau mana? Kau ni, ada kamu lo. Ini mah kain kain aja deh. Kau lalu kerja, lalu kerja macam tu kamu di kerja. Kau tu kamu di kerja dah kain kalau. Tapi yang sih kalau macam kita dia cuma nak kain di kerja apa no? Kau lalu kerja lalu kerja macam tu dalam punya aku lepo. Kalau kan masa tu kau ni pengennya betah kalau pengennas, pengennai ni aku kerja kerja. Kalau sih ni kalau macam di aku kerja kerja macam. Apa tu dia lo cair terbitan tu dia aku doa kamu tu lah niaya tu dia dia soalnya cara tapi lo tiga naga ada tedu cium tu lah kita cair ni lah aku doa kamu ni tu biar aku tiga tu jahat lah dia macam ni mesti kau mana tiga tu jahat lah dia tiga tu tak kau ni jahat dia di minggu ni lah di kau ni minggu kau dia bodoh terus ni niaga tu ni aje ni jadi lagi cara tu ni susu susu lagi cara. Tunya lihat macam apa le? Tunya tapi tu tu lagi apa le? Bahama media nari, sultan nari, sisi nari, dokter nari, wibawa nari macam ni. Si dudungnya macam swan di sebenarnya. Si si la tu jilung dia berapa lama dia dapat? Mana mana, hau lang hau na, sisi nari, wibawa nari, dokter nari macam tu. Lokenya ini lucu juga, ni mula ngamun. Ngamun tu dia rasa nak cakap ada tu mama. Kami. Mima dah lantar tapi ya orang nak kongkok aja. Ama mainnya pun begitu. Minta jilat, minta jilat. Kalau nak dengar dia bawa mah, orang nak kongkok aja. Aku mah dulu lala mainnya pun begitu. Barai dapat aja mina yang bujuk dia dalam dia. Mana nak beli dia mina kan? Mina nak mina, mina tidak kau bilang. Apa yang lain? Dagar dagar, bukan untuk dia barai. Dagar mina. Lum dia jadi dia tak kena dia begitu main. Kau ni lah sih ni lah siapa nak main? Aduh dua ni. Mereka mereka ada kini dia. Kau mahu main ni? Mereka ni apa dia? Eh, kalau nak main dia main dia dia mahu main. Eh,
ไม่ได้ตะมีเลยอ่ะไม่ได้ตะมีเลยอ่ะไม่ได้สังฆาวนาไทยเนี่ยไอ้แต่ละ
A ver. Yo vine de la gran onda, para allá de otro lado. A mi barrio. Esta es una de las cosas que me ama de ahí. No me queda para mí, estamos muy mal. Yo me digo, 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 yo me
di kaum ini lo, mau kaum ini lo, pelajar ini lebih cukup tahu ya le. Jadi asal hati tu ni le, mau kaum si kaum, sedih le. Wahji, tahu tak yang si kaum? Tahu tahu tak yang? Punya lebih le, lebih le. Jauh itu dia mau beli jual, kongjian sah. Kongjian kita kita le sah, ni mana sah? Tapi yang nak kamu ni tahu dia nak kamu tu lagi. Oh, kena. Kena ni pun ada yang tua aja. Oh, kan mana tu orang tahu gaya tak kau? Tu orang tahu gaya tak kau? Jadi, tu tu jadi apa tu tua ada di jalan dia sebab siapa? Kena mana? Ibu lelaki cuma kena tiga. Sangat sedih. Kenapa dia guna lekam? Kenapa mari sahaja? Tidak mengerti. Betul tak lima jam ni jangan mahal. Ada ni dua ribu dua ribu ya. Tapi dia jual kau nak ya? Awal ni, ada mana dia guna lekam? Di kanal ini ya, yoni dia macam mana? Karena juga ya, mizin dia lama pula. Esko esko, kau yang dia kaya, kalau sendiri yang siapa lama kaya sih orang. Ah, kalau ya, karena kau ini nak apa lah? Sengaja lo jadi tukang sih, tidak nanti sama dia nak kaya. Kongkong dia orang. Ada, aku dia nak layak terkait dengan ini mana? Besar mati, ini buah mana? Kita tulis mana? Ada, ni tu mana? Peti, nadi, pekat nadi, mana? Napa? Mana? Kong, kong, cerita kesal, lagi. Kali ni aku nak suka buruk cerita dengan dia mereka. Mati ada di mana? Kau mungkin mula tulis ada niya. Oh, besar mati tu, siapa cara lah? Mama di luar balik. Isam di luar ya. Aku nak cakap yang tangan tangan. Ini apa tu? Ti tris nele cahwan nene, tris nele cahwan nene, pita nele cahwan nene. Tidak, udah sebut dia ti kedip pada mula. Masalah tu kami tu ye, ti kedip ngam tu nene mami ye. Lupa, lupa zaman tu ada tamu konai mula. Kita nak cakap ye, tamu konai mula, umat dia orang. เนี่ยจ้ะแต่เนี่ยตุ๊กตาขันยาอะไรนะที่ก็กุดุกผมอยากทำคนในมือเลยเอ้ยเนี่ยแต่ละว่าเลยตัดสินใจไปจองเจ้าเวรมาซาดิอาเบียคุณอาเบียเป็นคนนู้นแต่นั้นเป็นคนนี้ตัดสินคนนั้นก็ว่าเลยตัดสินคนนั้นก็ว่าเลยไปจ้าตัดสินคนนั้นก็ว่าเลยไปจ้าแต่ละคนนั้นก็ว่าเลยไปจ้าแต่ละคนนั้นก็ว่าเลยไปจ้าแต่ละคนนั้นก็ว่าเลยไปจ้าแต่ละคนนั้นก็ว่าเลยไปจ้าแต่ละคนนั้นก็ว่าเลยไปจ้าแต่ละคนนั้นก็ว่าเลยไปจ้าแต่ละ
ลูกเตียวกันเนี่ยตรุก็ปริญญาสาตรีได้ลูกป่วยทุบแล้วตรุก็ไม่เอาหาจากแก่ชิ้นตุ๊ดๆอาจารย์ไม่รู้แก่ชิ้นตุ๊ดๆเนาะเราก็เลยบอกว่าคุณตุ๊กกันนี่ตุ๊กอ่ะคุณตุ๊กกันแล้วคุณตุ๊กกันเนี่ยตีไม่ได้หรอกเพราะอาคุณตุ๊กมาแพ้หลักที่ที่สาวเนี่ยเนี่ยตัวตุ๊กตัวเปล่าเนี่ยปัดตุ๊กตัวตอนนี้ลูกเตียวทาได้หาไม่เว้ยผมไม่ทราบว่าพี่ตาช่วยลงจานลูกพาลูกยาส่งแก่อะไรแบบพี่จะสาบานไปกันแต่ไอ้หนามิวกูตอนนั้นมันมีอะไรแต่สูรุ่งเช้ามันต้องดูสาบานกูหลับจับตาบอกว่าไอ้หนามพ่อต้องมีอะไรเบลล์ดูดีมีอะไรไม่รู้เป็นสารนั่งยัดแต่ยังมาว่าแค่ทาร์เล็ตกูดีเคมุนิสเซบาบุพิมาสโซดาเล็ตกูดีอาคุณตุ๊กเนี่ยนั่นแหละกูดีอะอะไรกันนะมีเนี่ยอะไรมาดามีมีตัวอะไรกันมีนามุนอะไรก็ไรนั่นแหละตะเกียบเลยแล้วก็ไอ้ตัวเม็ดตัดเนี่ยที่มาเลยสารอะไรเนี่ยยากทาร์เล็ตกูมีสิ่งเนาะมีเนี่ยต้องมาหลายที่อันนี้พวกเราคุณตุ๊กเอามุกเชยตัวจิ้มมันดีเด็กพวกเราจะรับมันยังไงมุกไปแล้วแก่เช่นนั้นสักแล้วเอาพวกเราสักการ์ดการ์ดนี้สักแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราตั้งมีมีกันจะต้องนำเงินของครอบครัวมาเอาไปคุณตุ๊กเอามุกตั้งมีมีกันมาหมดทำยังไงมาหมดตั้งครอบครัวมีช่วยได้บ้างตั้งมันตั้งสักวันเลยตุ๊กอัตรากิสันตุ๊กเทวดาตั้งแต่มาคุณนราตั้งแต่คุณนรุตั้งแต่มาเป็นธรรมะตะวันกาลอายะปาตนะดิคุกุยบาลิจังนะตะมันดาสกวาเลตุอัตระกะสันตุเทวดาจังนะเนาะเอตระกะมาละมะจุลุตระปุคคะนิพพานะปิละอุปเยตะเมเตยะหะระเมกุตุคุณะนิอะเมวิโรเมตาลุขอละจะจะบาลุขอละปุคคะเนาะอะระตะมันดาสกวาเลตุอัตระกะสันตุเทวดาอุจาโลจาวะเนมะลุบาลุมะติกะเตระคนนี้เนี่ยผมเนี่ยยุ่งเลยยุ่งเลยเนี่ยมาทำมันยังไม่รู้น้ำเลยเนี่ยไม่ได้ยังโน้ตเลยตัดที่ด้านตาลูกตาลูกตาบางตาลูกตาบางตัวก้องดีกว่าตาลูกตาอะไรเนี่ยก้องดีกว่าบางก้องอะไรไอ้ปากไอ้ข้างในดีกว่าเราก้องเหนือกว่าที่ข้างในดีกว่าเราก้องเหนือบางตัวซีโร่จะจัดการกันยังไงบ้างยังมันเป็นยังไงดีเนี่ยๆนี่ก็มีป่ะมาก็มีตาจ๋าแล้วนะอย่างโหมูสเนี่ยตาลุดันมาเลยตาลุเนี่ยฉิงเลยดูดิมันเนี่ยก็เจอแล้วเนาะแล้วอันนี้เนี่ยนี่กันดีแล้วป่ะตาลุก็ไม่เจอได้ใช่มั้ยล่ะมันมันดีซะนี่นะเออนะแล้วก็ได้ป่ะเออเนี่ยเนาะตะมิเรียอ่ะขอร้องเลยအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ခင်ဗျားသာမခွဲအမှုရရမှာပြည်ဘူးလားအာကျွန်တော်တကယ်ကြီးနဲ့အဲ့ဒါပဲသူတို့မိတ်ဆွေတွေတာသမီးတွေမိသားစုတွေကြိုက်တယ်ကတော့သူတို့ခေါ်ရတာသူတို့သွားတယ်သူပြန်လာတဲ့အခါကျတော့သူတို့တွေကသာမခွဲပြန်လာအသားရည်ရပြန်တောက်ပါတော့လာလို့ပြီးတော့စားစရာတွေပြည့်စုံသွားတာလို့ဝတ်စရာတွေပြည့်စုံသွားတာလို့ကိုယ်ပိုင်ဒိတ်ဝင်တွေရသွားတာလို့တချို့ကျတော့လည်းပြန်မလာဘူးဗျာအပြန်တော့ကျွန်တော်တို့ကတည်းကလုပ်လိုက်တယ်ကတော့သာမခွဲပြီးတာနဲ့အဲ့ဒီဘဝကနေပြတ်စုစုတည်ကြတယ်ချုပ်တော့လည်းအဲ့ဒီချုပ်ပြန်ခေါ်တော့လားပိဋကခန္ဓာချုပ်လူဖြစ်နေတဲ့လူပိဋကနေဒီကိနတ်တွေကနတ်ခန္ဓာဖြစ်နေပေါ့ဗဒနာကအခုလို့ကွယ်လွန်သူကိုအကြောင်းပြုလို့ကုသိုလ်ကောင်းကိုပြုပြီးတော့ရရှိနိုင်တဲ့ဘုရားအကျိုးရဟုတ်မလားနော်အခုသူသွားလေပါတဲ့အခါကျတော့ဝတ္တမီရနေတဲ့အမြောက်ဝင်တယ်တကယ်လို့ဝင်တယ်ကုသိုလ်တွေဝင်တယ်ဟိုးအလူခံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းအလူခံတယ်အမြောက်ဝင်တဲ့အချိန်မှာလူအလူခံတဲ့အချိန်မှာမချက်နမတေတူလေးပုဂ္ဂိုလ်တန်ရှင်းရတန်ရှင်းလာရေချိုးမှလူခံနေကြတော့ဘူးနော်တိလကမာနေပညာနဲ့ပြေဆောင်လာမယ်ဖြစ်ပြနေရမယ်သစ္စာတရားနဲ့တရဏဘုံအနေဆုံးတရားမယ်ငါးမတိလပြေဆောင်ရမယ်ဒါပြောတာဟုတ်ရဲ့လေးကလည်းမသိရအခုခုလုပ်ပြီးဆိုရလို့ပြောဟိုညကတော့မူးထားတဲ့အချိန်နဲ့ငါစားတဲ့ကောင်တွေရှိလာမယ်ဟိုဘာတရဏဘုံနဲ့ငါးမတိလနဲ့ဘာလေးဖြစ်ပြမယ်နဲ့ဟမ်ဘာသူများတိလစားတော့လဲချင်းကချင်းတာကွာနိုင်ကနိုင်တာကွာခမရမှားတာကွာအိုမေတ္တာပို့တာတွေပါလေအဝေးကဲ့ရဲ့ပင်းကြုံများပြီးတော့စားအောင်ပြန်သွားဟမ်သူများကြီးကစားအောင်ပြန်သွားကဲ့ရင်ပြန်လည်းမှဒုက္ခတော်ကပါသေးလားဟမ်မရှိမှာတော့မယ်နော်သူများကြွေးတာလည်းသွားစားတယ်ပြီးတော့ကဲ့ရဲ့ပြန်သွားတရဏဂုံလည်းမတည်ငါးပါးတည်တာလည်းဟမ်မေတ္တာလည်းမပေါ်ဘူးအဲတတိယကကျွန်ကျောင်းစားပြီးခေါ်တယ်ဘာပြောင်းစားပြီးလဲကျွန်ကျောင်းစားပြီးပါဘုရားကျွန်ကျောင်းတွေကတော့သမီးကိုစားကောင်းပါလေဗျာဟုတ်တယ်စဉ်းစားကြည့်စားဖို့တော့ကတော့ဘယ်ဘယ်ဘယ်မှသွားမနေနဲ့ကိုယ့်အိမ်လည်းကိုစားလို့ရတယ်ဟုတ်မလားကုသိုလ်ရဖို့သွားပါဘုရင်ပြောချင်တဲ့နေ့တက်ကဟုတ်မလားရေ
Pemahaman dan tinggal lagi jangan bawa dan masa kau oke ya biarlah ada diri. Kau hormati. Aneh. Kau sudah buka kenyang sendiri melayani kau. Kau beri kau kecil. Nada kan? Tapi tidak kan? Tapi sudah apa? Mulai dok ni yang udah mulai dok apa ni? Doa. Mulai apa ni? Doa. Kau dah aku dah. Yeah, I love it.
ที่อนุชิตมาที่ที่นี่ก็ได้ที่นั่นก็ได้ที่นี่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